Natasini, yeah. So when you don't lock this one, like this, name? No, like just no, write. Right here. Just write the name on here. Yes. Natasini. That's why. This one I want to keep. In the future, I can't want to unlock. Unlock. Put somebody else's name. Unlock is the other one. Put another name. Somebody else's name. Siapa mana sini? Depan sebelah sikit. Tak boleh buat ni dulu kan matai jatuh kan. Matai jatuh. Sibuklah Ina. Nampak tak gambar Ina? So you want to, ada pen? You have another pen? Saya akan mengadu dengan mereka. Cantik tak? Tengok Budi. Nice. Nice kan? Oh my god, how? Tengok. Apa cerita dia? Anu dia, tempat dia simbol di mana janji atau harapan orang letakkan di sini lah. Lock nama dekat sini, you write your name on here, lepas tu you just taruh kat sini lah, insyaAllah dengan harapan semua dia akan berjalan. Ada kepercayaan mereka. So kita pun datang sini, kita hormat dengan tradisi dan kepercayaan mereka, kita pun nak cuba. Jadi, Syawal forever. InsyaAllah. Pilih. Tak nak, saya nak dekat bawah-bawah supaya dia orang tak buang. Jadi susah cari. Manalah tahu you nak tulis nama orang lain pula. You want to write someone else's name. Nak gantikan dengan nama siapa. Siku je. Jom buat sama-sama. Orang semi lah. Siap, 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 siap. Takutlah. Takut? Maksudnya tak, you tak confident lah ni dengan Syah? I'm so gonna punya je was-was. Jom. Awak Syah Ali was-was. Sampai hati. Jangan macam tu. Okey, dia dah letak. Sekarang saya nak letak dekat perempuan Korea ni. Eh, tak, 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 tak. Saya letak sini. Ni ikat mati ni. Saya tutup ni memang no turning back. Kau kunci cintaku. Bismillahirrahmanirrahim. Tolak. Ah. Okey. Saya dah buat apa yang orang-orang Korea dan juga orang seluruh dunia datang sini buat. Saya dah letakkan padlock saya dekat Seoul and Tower. Saya tak boleh percaya awak dekat sini. Jom kita naik atas. Saya pun sampai sini. Kak Didi alias tinggalkan saya. Betul lah. Tadi saya tengok daripada jauh muka macam bosan je. Siapa tahu buat saya jalan? Siapa buat jalan? Jom, jalan-jalan sikit. Saya rasa pasal padlock ni lah.